Oh my god. Ooh. Hold up. Hello, hi. So hari ni I nak buat tutorial video daripada PANNA LAB. Okay. Cantik gila packaging dia. So, semua orang kata. Wow. Tada! Did you see that? So, jasmine body mist. Okay, untuk wangi kita. So, this one is serum. Oh my goodness, can you see that? Okay, so this is a foundation that have SPF on it. Is CC cream. You see, it's more to sunscreen. And this one is scrub jojoba exfoliating from PANNA LAB. So okay, so let's go. So, oh my god. Ooh. Hi, hi. First thing we want to use is this one. See that? Okay. I akan pakai gelapkan sikit. So, I akan pakai dekat kawasan muka. Okay, dan kita tunggu 15 minit. Hai, inilah sebelum I nak cuci muka. You can beza tau, beza situ and then beza sini. See, cantik. So if you minat, you pakai apa ni? I nak give rasa muka I. Cantik sangat-sangat. Okay, dah basuh. Tak? Cantik, ya betul. So next one is jojoba scrub. So kita akan buka this one. Ooh, look at this texture. So dia letak kat sini, letak kat sini. Dia yang sangat wangi. Wangi betul. 1, 2, 3. Cinta tak pernah terbungkam dan terlebu pada redup renung mata yang menipu. Tuntas ku mendaki puncak cinta teragung. Izinkan aku melafazkan kata bicara hati yang mudah diterjemah. Tada! Tidak. So I pakai apa? Jojoba exfoliating. Supaya cantik. So I nak makeup. Simpuk-simpuk. Ada sunscreen. Kita akan pakai this one first. Okay, dulu. Okay. Serum. I'm gonna serum and tada! Sedikit, sedikit. Tertulis kisah cerita kita begitu indah masa laluku. Dia menangis di pelukanku lalu berkata tertahan
Lagi anjau. Akan pakai pelembab muka. Do ba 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 do. Ini ada satu ada sisi ini atas jawab. So this is foundation, ada SPF, okay, warm page. Kita akan letak pada tangan juga sebab next is kening. Mata, so kita akan ambil warna macam orange sikit. So, I akan buat macam garis air. Kita kena guna eyeliner warna hitam. Okay, kena guna warna hitam sikit. So, I akan pakai. Tada! Sulam lah budak ni dia buat macam ni sebabnya ke so this one take this brush. This
So you kena garis dulu hitam tu. Indah masa laluku, dia menangis di peluk. Warna Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do. so you can using your hands. You ke hand there. So I solat dulu nanti I buat I tutorial tudung. Okay, so ni I dapat daripada YouTube. So this is my looks. Kita buka PANNA LAB rasa ni. Okay, hijab so bawa ke pin. Okay, pin kat atas ni. Okay, sini. Tekan tu and then okay, so wow, nampak tak ni puri-puri. Ni agak pink kat sini lah. Ni kemaskan lah yang belakang macam tu. Dia lagi panjang guys. So, lepas sini sahaja.